Gementar tiada, bersama kita teguh hadapi. Bentala dipenuhi misteri, namun statistik kan melindungi. Statistik petunjuk realiti. Kesejahteraan negara, perpaduan seluruh bangsa dengan irama datang. Tidak hanya berbicara pagi hingga ke senja, semangat yang terus membara. Data dan kehidupan berteraskan harapan dan impian kemakmuran. Segalanya pasti bergalaskan strategi menuju aspirasi. Harapan, keamanan, impian, kedamaian. Harapan, keamanan, bersama kita teguh hadapi. Bentala dipenuhi misteri, namun statistik kan melindungi. Statistik petunjuk realiti. Kesejahteraan negara, perpaduan seluruh bangsa dengan irama datang. Tidak hanya berbicara pagi hingga ke senja, semangat yang terus membara. Data dan kehidupan berteraskan harapan dan impian kemakmuran. Segalanya pasti bergalaskan strategi menuju aspirasi. Melangkah dan terus maju, tak takut bukan pengecut. Bergerak pantas semakin takkan semua. Hayungkan langkah, jangan berserah, jangan mengalah kita. Laungkan suara hingga ke mercu angkasa. Banci aspirasi negara, penggerak sosioekonomi. Banci tanggung jawab bersama. Data anda masa depan kita. Di bandar dan desa, walau di mana saja, tidak mengira bangsa. Tanggung jawab kita, bekerja sama untuk tingkatkan taraf hidup. Banci semua penduduk, juga perumahan, maklumat jadi matlamat. Menghitung Malaysia kita, tiada ketinggalan, marilah semua. Banci aspirasi negara, penggerak sosioekonomi. Banci tanggung jawab bersama. Data anda masa depan kita. Banci semua penduduk, juga perumahan demi kesejahteraan negara. Banci banyak gunanya, merancang pembangunan, marilah semua. Banci aspirasi negara, penggerak sosioekonomi. Banci tanggung jawab bersama. Data anda masa depan kita. Banci aspirasi negara, merancang pembangunan ekonomi. Terima kasih kerjasama anda, ke puncak dunia masa depan kita. Melangkah dan terus maju, tak takut bukan pengecut. Bergerak pantas semakin takkan semua. Hayungkan langkah, jangan berserah, jangan mengalah kita. Laungkan suara hingga ke mercu angkasa. Banci aspirasi negara, terima kasih. Menghitung Malaysia kita, makmur aspirasi negara. Marilah kita jayakan. Banci tanggung jawab bersama. Menghitung Malaysia kita, menuju masa depan sejahtera. Banci aspirasi
sosioekonomi. Banci tanggungjawab bersama, data anda masa depan kita. Banci aspirasi negara, merancang pembangunan ekonomi. Terima kasih kerjasama anda ke puncak dunia masa depan kita. Banci menghitung Malaysia. Melangkah dan terus maju, tak takut bukan pengecut, menggerak pantat semakin takkan semua. Hayungkan langkah, jangan berserah, jangan mengalah kita. Lakukan suara hingga ke mercu angkasa. Banci aspirasi negara, menggerak sosioekonomi. Banci tanggungjawab bersama, data anda masa depan kita. Tidak tinggal bangsa. Hingga ke taraf hidup. Perlu mencari Getah. Pengeluaran getah asli Malaysia meningkat 37.8% pada Jun 2021 kepada 38,807 tan metrik berbanding 28,164 tan metrik pada bulan sebelumnya. Perbandingan tahun ke tahun turut menunjukkan peningkatan sebanyak 15.7% berbanding Jun 2020. Harga purata bagi lateks pekat pada Jun 2021 adalah sebanyak 564.62 sen per kilogram, menurun 11.3% berbanding 636.76 sen per kilogram pada Mei 2021. Perubahan bagi tahun ke tahun menunjukkan trend yang sebaliknya, iaitu peningkatan sebanyak 17.7%. Harga purata bagi getah mutu Malaysia GMM20 turut menunjukkan penurunan, iaitu sebanyak 2.5% kepada 668.86 sen per kilogram pada Jun 2021 berbanding 686.09 sen per kilogram pada Mei 2021. Perubahan bagi tahun ke tahun pula menunjukkan peningkatan sebanyak 38.1%. Stok akhir getah asli pada Jun 2021 adalah sebanyak 242,110 tan metrik, dengan menyaksikan sumbangan tertinggi oleh Banci pemproses getah iaitu 89.8%, diikuti Banci pengguna getah 10.0% dan Banci estate getah 0.2%. Perubahan tahun ke tahun menyaksikan penurunan stok akhir sebanyak 4.7%. Perubahan stok akhir berbanding bulan sebelumnya turut menunjukkan penurunan 0.02%. Penggunaan domestik getah asli menurun 17.6% pada Jun 2021, iaitu 34,862 tan metrik berbanding bulan sebelumnya. Manakala perbandingan dengan bulan yang sama pada tahun sebelumnya menunjukkan trend yang sama, iaitu penurunan sebanyak 21.3%. Berdasarkan kepada sumbangan penggunaan getah asli dalam penghasilan pembuatan produk berasaskan getah, produk sarung tangan getah merupakan penyumbang tertinggi iaitu 82.5%, diikuti benang getah 6.3%, tayar dan tiup 1.0%, dan lain-lain 10.2%. Ekspor getah asli Malaysia berjumlah 48,589 tan metrik, meningkat sebanyak 1.0% berbanding 48,111 tan metrik pada Mei 2021. Destinasi utama ekspor getah asli adalah negara China,
iaitu sebanyak 53.9% daripada jumlah ekspor pada Jun 2021, diikuti Finland 7.5%, Amerika Syarikat 5.7%, Jerman 2.5% dan Brazil 2.4%. Selain Malaysia, pengeluaran getah asli bagi negara pengeluar utama ANRPC adalah Cambodia 30.6 ribu tan metrik, Vietnam 100.0 ribu tan metrik, India 46.2 ribu tan metrik, Thailand 329.8 ribu tan metrik, Indonesia 243.2 ribu tan metrik, Sri Lanka 6.7 ribu tan metrik, China 89.0 ribu tan metrik dan Philippines 12.9 ribu tan metrik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, pada hari ini Jabatan Perangkaan Malaysia mengeluarkan satu infografik berkaitan statistik ekspor import mengikut negeri Jun 2021. Jumlah dagangan Malaysia pada bulan Jun 2021 bernilai RM188.7 bilion, peningkatan 29.3% tahun ke tahun, dengan nilai ekspor RM105.5 bilion, peningkatan 27.2% tahun ke tahun, dan import bernilai RM83.2 bilion, peningkatan 32.1% tahun ke tahun. Ekspor pada bulan Jun 2021 meningkat sebanyak RM22.6 bilion, peningkatan 27.2% berbanding tahun sebelumnya. Ekspor lebih tinggi direkodkan bagi kebanyakan negeri iaitu Johor, peningkatan RM5.3 bilion, Selangor peningkatan RM4.7 bilion, Pulau Pinang peningkatan RM3.1 bilion, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur peningkatan RM2.2 bilion, Sarawak peningkatan RM1.4 bilion, Terengganu peningkatan RM1.3 bilion, Kedah peningkatan RM1.2 bilion, Pahang peningkatan RM1,112.8 juta, Sabah peningkatan RM1,059.4 juta, Perak peningkatan RM935.8 juta, Negeri Sembilan peningkatan RM223 juta, wilayah Persekutuan Labuan peningkatan RM139.8 juta, Melaka peningkatan RM55 juta dan Perlis peningkatan RM35 juta. Walau bagaimanapun, ekspor menyusut di Kelantan pengurangan RM12 juta. Pada masa yang sama, import juga meningkat RM20.2 bilion, peningkatan 32.1% berbanding tahun sebelumnya. Import meningkat dari Selangor peningkatan RM7.4 bilion, Johor peningkatan RM5.7 bilion, Kedah peningkatan RM2.2 bilion, Pulau Pinang peningkatan RM1.9 bilion, Perak peningkatan RM888.5 juta, Negeri Sembilan peningkatan RM851.8 juta, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur peningkatan RM593 juta, Pahang peningkatan RM481 juta, Sarawak peningkatan RM414.9 juta, Sabah peningkatan RM250.1 juta, Melaka peningkatan RM247.4 juta, Terengganu peningkatan RM208.2 juta,
Kelantan peningkatan RM155.9 juta dan Perlis peningkatan RM32.3 juta. Walau bagaimanapun, import menurun di wilayah Persekutuan Labuan, pengurangan RM138.2 juta. Antara 5 negeri pengeksport utama, Pulau Pinang kekal sebagai pengeksport utama dengan sumbangan 27.8%, diikuti oleh Johor 20.9%, Selangor 19.4%, Sarawak 6.1% dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 4.9%. Sementara itu, bagi import, Selangor kekal sebagai penyumbang utama dengan 28.4%, diikuti oleh Johor 21.4%, Pulau Pinang 21.2%, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 7.4% dan Kedah 6%. Let's take a look at how was Malaysia's labour demand situation in the second quarter of 2021. The number of jobs had gradually declined in the last 2 years to record 8.35 million jobs in this quarter. The year-on-year change of jobs continued to show declining trend for 5 consecutive quarters since the second quarter of 2020. The decrease of jobs indicated an uneven recovery momentum in labour demand following the impact from the prolonged health crisis and containment measures imposed since March 2020. The decline for this quarter can be seen mainly in low-skilled category. The rate of filled jobs and job vacancies during this quarter remained at 97.9% and 2.1% respectively. With the rise of new daily cases during this quarter, stringent measures were implemented from middle May. These subsequently were translated in the decrease of 0.5% in filled jobs, recording 8.17 million jobs as compared to the same quarter of preceding year. In terms of composition by skill category, more than half was semi-skilled category with a share of 62.4%, equivalent to 5.1 million, whereas skilled category made up 24.7%. The main contributor of filled jobs, which is semi-skilled, declined by 0.4%. Field jobs were concentrated in the services sector, followed by manufacturing and construction. 6.3% were in agriculture and mining and quarrying sectors. Almost all sectors recorded a decreasing trend except for manufacturing sector, which posted an increase of 0.9% year-on-year to record 2.16 million jobs. The number of job vacancies in economic sector was 178,000, went up by 5% due to low base number recorded in second quarter 2020. The number of job vacancies remained lower than the pre-crisis period, which recorded an average of 200,000 job vacancies. Job vacancies were concentrated in the semi-skilled category, comprising 55% or equivalent to 98,000 jobs, followed by skilled category at 24% and 21% in low-skilled category. Most of job vacancies were in the manufacturing sector, recording 100.1 thousand job vacancies, with a share of 56.2%, largely in electrical, electronic and optical products subsector at 31.6 thousand, and followed by petroleum, chemical, rubber and plastic products at 18.8 thousand. As for agriculture, there were 28.5 thousand job vacancies, mostly in crops and livestock subsector. Services sector recorded 15.5%, particularly in wholesale and retail trade activity.
The number of jobs created increased by 18.3%, recording 16.2 thousand jobs as compared to same quarter previous year. For the record, number of jobs created in second quarter 2020 was the lowest registered since the series began in 2015. By skill category, jobs were largely created in semi-skill, which accounted for 60.8% or 9.8 thousand, while skill category comprised of 30.8%. Looking at the breakdown by economic activity, the largest jobs created was recorded in the manufacturing sector, encompassed 44.6% or 7.2 thousand jobs, and followed by services sector with a share of 33.6% or 5.4 thousand jobs. The remaining sectors constituted construction at 16.9%, agriculture at 4.3%, and mining and quarrying at 0.6% of the total jobs created. Overall labour demand in economic sector in this quarter remained at a declining trend as business operations had yet to be fully resumed in normalcy following of the current health crisis situation. Nevertheless, the ongoing economic stimulus packages and initiatives implemented by the government will ease the burden of businesses and subsequently enable employment to be retained in the economy. In addition, the positive development of the vaccination rate as targeted in the National Recovery Plan will enable the businesses to gain more promising impact and lift up the recovery momentum of labour demand in Malaysia. That's round up Malaysia's labour demand situation in the second quarter of 2021.